Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina ila siratikal mustaqim. Allahumma faqihna wa faqih ahlana wa auladana fi dinika. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim al-azizil hakim. Wa ba'du, tuan dan puan hadirin dan jemaah rahimahullah. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada pagi ini tuan bersama dengan kitab Bahrul Mazi, kitab yang mensyarahkan kepada kitab hadis-hadis Rasulullah SAW daripada kitab Imam At-Tirmizi rahimahullah, yang disyarahkan oleh almarhum Syekh Idris Al-Qaradawi rahimahullah ta'ala, yang kita sedang ambil dan baca ini pada bahagian yang berkaitan dengan bab-bab yang berkaitan dengan sifat hari akhirat. InsyaAllah tuan-tuan, pada hari ini kita akan masuk pada bab yang kedua bagi jilid yang ke-17 ini. Berkata Tuan Syekh Al-Qaradawi rahimahullah, bab ma jaa fi sya'nil hisab wal qisas. Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis-hadis yang membicarakan pekerjaan, yakni persoalan berhisab di negeri akhirat dan berambil balas kesalahan. Hisab, hitungan di hadapan Allah Ta'ala, dan juga proses saling mengambil balasan antara satu sama lain di kalangan hamba-hamba Allah ini. Tuan, dalam bab ini ada 7 buah hadis. Jadi insyaAllah kita akan baca secara sekali lalu dan terjemahan ringkas hadis kesemuanya sebelum kita masuk kepada syarahan oleh almarhum Syekh Idris Al-Qaradawi rahimahullah. Jadi yang pertama dalam bab ini, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bahawasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atadruna mal muflisu, adakah tahukah kamu siapakah yang bankrupt itu, siapakah yang muflis? Qalu, para sahabat pun menjawab, al-muflisu fina ya Rasulullah man la dirham lahu wa la mata'. Kata mereka, ini sahabat-sahabat, bila mendengar soalan Rasulullah itu, sahabat pun menjawab dengan apa yang difahami dalam pelaksanaan dan juga keadaan biasa sesama manusia. Sahabat-sahabat menjawab, wahai Rasulullah, yang bankrupt pada kita ini, yang muflis di kalangan kita ini, iaitulah mereka yang tiada wang baginya, yang dah tak ada duit, tak ada harta walaupun dah, dan tiada mata benda dunia. Duit pun tak ada, dinar pun tak ada, dirham pun tak ada, dan barang apa pun tak ada. Jadi kita pun macam itulah tuan, bila diisytihar bankrupt ni, kena sita segala harta untuk kabur bayar hutang dan sebagainya, memang tak ada apa langsung lah. Itu jawapan sahabat-sahabat tentang realiti dalam kalangan kita. Baginda Rasulullah SAW luaskan lagi dan terang
tentang kemuncak kepada orang muflis ini. Ini yang kita akan dengar tersebut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW bersabda, al-muflisu min ummati, orang yang muflis dari kalangan umat. Ini kita tuan. Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita, yang muflis dari kalangan umatku, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatihi wa siyamihi wa zakatihi wa ya'ti qad syatama hadha wa qazafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha fayaq'udu fayaqtassu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqtassa ma alayhi min al-khataya ukhidha min khatayahum faturiha alayhi thumma turiha fil nari. Hadis hasan yang sahih. Maka Rasulullah SAW sebut, yang muflis dari kalangan umatku, yang benar-benar bankrupt dari kalangan umatku, mereka yang datang ia pada hari kiamat dengan sembahyangnya dan puasanya dan zakatnya. Maksudnya tuan ni umat Nabi SAW kita. Dia tak datang kosong dengan amal soleh, dia bermain. Dia bawa bekalan dengan dia sembahyang, dia bawa bekalan dengan dia puasa, dia bawa bekalan dengan dia zakat dan sedekah. Maksudnya orang-orang yang beramal soleh, dia ada amal-amal yang dia buat. Akan tetapi dan datang ia juga bersama-sama yang amal-amal sembahyang, puasa dan zakat itu, dia juga datang dengan mempermaki ia akan orang ini dan menuduh qazaf, tuduhan zina, tuduhan liwat tanpa saksi, qazaf terhadap orang sekian, dan makan harta orang lain secara batil sekian, dan menumpah darah, membunuh, yakni membunuh orang sekian, dan memukul akan orang sekian. Jadi tuan-tuan, sambil-sambil dia sembahyang, sambil-sambil dia puasa, sambil-sambil dia bawa zakat, dia juga bawa dosa yang melibatkan sesama makhluk yang jenayah-jenayah yang berat ini, yang dilihat ringan pada mulut tetapi berat di sisi Allah. Dia bawa caci maki terhadap manusia yang lain, dia bawa tuduhan-tuduhan qazaf terhadap orang beriman yang lain, dan dia bawa dosa memakan harta secara yang salah, ambil harta orang lain, dan dia bawa dosa yang disebut sebagai menumpah darah dan mencederakan orang lain. Apa yang berlaku pada orang ini, yang disebut orang yang betul-betul muflis ini, maka dulu ia ketika hisab itu dia akan dulu, maka diambil balasnya. Dia diambil balasan oleh orang-orang yang dia telah aniaya dan telah zalimi itu tadi. Maka diambil balasnya akan ini orang sekian tadi, daripada kebajikannya, yakni daripada hasanat pahala-pahalanya. Orang hak yang kena maki dengan dia itu akan main dan akan ambil pahala dia dengan kadar yang makian tadi. Orang yang kena tuduh tanpa bukti tadi oleh dia pun akan main dan akan datang ambil untuk kutip hasanat pahala yang dibuat tadi, dan diambil dengan kadarnya, dan akan diambil daripada kebajikannya. Orang yang dipukul akan datang ambil hasanat, akan ambil pahalanya. Orang yang ditumpahkan darah akan datang dan ambil hasanat pahala yang dibuat olehnya. Tak selesai cakap tu tuan-tuan, Rasul sebut, maka jika habis kebajikannya dahulu daripada bahawa diambil barang yang atasnya daripada kesalahan, dan kalaulah dalam proses minta balas balik tadi, yang main klaim tadi tuan, tengah-tengah klaim pahalanya dah habis,
dah habis, tak habis lagi proses klaim tadi, bahawa diambil balas barang yang atasnya daripada kesalahan, diambil daripada kesalahan mereka itu, maka dilempar ke atasnya. Bila tak selesai pahala dah habis, belum habis selesai klaim, orang yang berikutnya akan diambil dosa-dosa orang itu, dilempar ke atasnya, dan bila dilempar ke atasnya, ditanggungkan ke atasnya, kemudian dilempar akan dia di dalam neraka. Hadis ini hadis yang hasan lagi sahih yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah. Secara ringkasnya tuan-tuan, walaupun seseorang itu ada banyak pahala daripada amal soleh, dan dalam hadis disebut tuan-tuan, dia datang bawa, maksudnya dia buat elok di dunia, sembahyang dia buat dosa, dia buat sembahyang itu ada ganjaran pahala dia, diterima oleh Allah karena maha adil, dicatat. Tetapi dia juga masih bawa dosa yang melibatkan makhluk ini, dan makhluk-makhluk yang dia telah aniaya ini akan berhak untuk ambil pahala-pahala amal soleh dia tadi. Kalau tak cukup, maka orang yang dizalimi oleh dia tadi juga berhak untuk ambil dosa mereka. Tuan cuba bayang orang ni di dunia dia tak curi, dia tak makan, dia tak buat dosa-dosa yang sekian-sekian, tetapi orang yang buat itu akan letak dekat dia, pikulkan kepada dia disebabkan tuduhan-tuduhan palsu yang dibuat pada orang tadi, makan harta orang yang dizalimi oleh orang tadi. Jadi dosa orang pula akan ditanggungkan ke atasnya, lalu dilempar dia ke dalam api neraka. Tuan-tuan, ini hadis yang pertama. Secara asal tuan-tuan, ini jelas tunjuk kepada kita bahawasanya agama Islam kita ini, agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW ini tuan-tuan, adalah agama yang dia di samping kita diperintahkan menjaga hubungan kita dengan Allah, kita juga ditegaskan untuk menjaga hubungan dengan makhluk. Dan ditegaskan itu dengan penegasan yang sungguh-sungguh berat seperti ini tuan-tuan. Dan dalam hadis-hadis yang lain yang kita pernah dengar, disuruh menjaga hak makhluk ini bukan setakat sesama manusia, bahkan dengan binatang itu pun, dengan binatang-binatang yang dipelihara juga diperintahkan untuk melakukan perkara yang sama. Diceritakan, disebut dalam hadis tentang seorang wanita yang dia puasa pada siang hari dan dia qiyam pada malam hari, tetapi dia ada seekor kucing yang dia ikat, jadi dia kurung. Dia kurung tak lepas, tetapi tidak diberi makan dan tidak diberi minum. Bela tak ada masalah tuan-tuan. Sebab itu kita berbuat kebaikan pada dia. Cuma kalaulah kita kurung, kena pastikan makan dan minum diberi. Kalau tak boleh beri makan dan minum dalam kurungan tadi, dalam sangkar tadi, maka wajib dibiarkan dia lepas bebas supaya dia dapat cari makan. Apa yang disebut oleh Rasulullah SAW ketika ditanya tentang status orang begini? Rasul jawab, hiya finnar, dia di dalam neraka. Orang perempuan ini, individu ni lah, bukan masuk orang perempuan saja, individu yang bersifat begini, dia dalam neraka. Yang ini dia zalimi binatang, bukan zalimi manusia lagi. Jadi agama kita ini adalah agama yang disuruh kita ambil berat tentang hubungan dengan makhluk, sebab hubungan dengan makhluk ini akan beri kesan kepada kita di hadapan Allah Ta'ala ketika proses hisab itu tadi. Dan kalau kita tengok senarai jenayah itu, senarai kesalahan tadi, ada kesalahan yang melibatkan lidah, yakni kita maki, caci maki, dan kita menuduh tuduhan-tuduhan yang tidak ada asas terhadap orang mukmin, terhadap manusia yang lain. Dan ada kesalahan yang melibatkan anggota badan, iaitulah anggota badan kita membunuh atau memukul, mencederakan orang. Yang dia kasar-kasar orang ni, yang gangster-gangster sangat ni, yang tunjuk lagak sangat ni, orang semua takut, dia tunggu orang sana lembang, orang sini sepak, orang sana sepak, orang sini. Di dunia ni kena ingat, tak akan ada satu tumbukan, bahkan tidak akan ada satu jentikan pun yang akan terlepas di hadapan Allah kalau dibuat secara zalim.
kalau dibuat secara tidak hak, semua akan dituntut di hadapan Allah. Jadi ada kesalahan yang melibatkan anggota badan, pukul dan sepak dan tampar dan sebagainya. Dan ada juga yang disebut oleh Rasulullah SAW, kesalahan yang melibatkan mengambil harta orang lain. Ada kesalahan yang melibatkan lidah, ada kesalahan yang melibatkan anggota badan, dan ada kesalahan yang melibatkan harta, mengambil harta orang lain. Yang ini akan bagi kesan kepada pahala-pahala amal soleh kita yang kita buat daripada amal soleh. Bila disebut solat, tuan, termasuklah segala zikir, sebab di bawah solat itu semua masuk bawah tu, zikir, bacaan Quran dan sebagainya. Bila disebut puasa, termasuklah juga ibadat puasa. Bila disebut zakat, termasuklah sedekah-sedekah yang kita bawa dengan kita. Semua itu berpotensi untuk diambil, na'udzubillah, dan juga dirampas oleh orang lain dalam keadaan kita tidak dapat pertahankan. Baik, itulah tuan, datang hadis yang berikutnya yang dibawa oleh Tuan Syekh. Saudara sebut suruh kita selesai siap-siap di dunia. Kalau ada kesalahan sesama makhluk ini, suruh kita selesai siap-siap di dunia. Cuba cari orang yang kita zalimi tadi untuk minta maaf ataupun untuk pulangkan semula hak-haknya. Ini kita tengok tentang hadis yang kedua, juga diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala, daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu 'abdan kanat li akhihi 'indahu madlamatun fi 'irdin aw malin faja'ahu fastahallahu qabla an yu'khaza wa laysa thamma dinarun wala dirhamun fa in kanat lahu hasanatun ukhidha min hasanatihi wa in lam yakun lahu hasanatun hummilu alaihi min sayyi'atihim. Hadis hasan sahih gharib. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah pesan pada kita, Rasulullah telah pesan pada kita. Rasul bagi tahu kepada kita, Rasulullah tidak ada satu benda pun yang memudaratkan kita melainkan Rasulullah akan beritahu siap-siap apa yang kita perlukan. Rasulullah tak lepaskan satu benda walaupun kecil yang boleh selamatkan kita dunia dan akhirat. Apa yang Rasulullah tuan, telah bersabda Rasulullah SAW, kasihan Allah akan hamba, rahimahullah, Allah Ta'ala beri belas kasihnya. Allah Ta'ala akan beri belas kasihannya, beri limpahan rahmatnya. Kepada siapa tuan? Kepada satu jenis orang ini, yakni hamba yang ada bagi saudaranya di sisinya kezaliman pada kehormatan atau harta. Maksudnya tuan, dia ada adik-adik, dia ada ahli keluarga, dia ada kenalan-kenalan, dan dia ada kawan-kawan dia, yang mana di sisi mereka ini ada kezaliman yang dia buat terhadap mereka. Itu maksud mazlamatun inda akhihi. Ada kesalahan dia, ada kezaliman dia terhadap mereka. Pada apa tuan? Fi 'irdin aw malin. Sama ada kesalahan itu yang berbentuk maruh dan nama baik saudaranya itu. Ini yang melibatkan lidah tadi tuan, makian, kutukan, umpatan, dan yang paling berat tuduhan qazaf. Yang paling berat tuduhan qazaf, tuduhan berzina dan tuduhan melakukan kesalahan jenayah melibatkan kemaluan ini yang disebut tuduhan pada seorang tanpa ada bukti yang diiktiraf oleh syariat. Ini semua dosa-dosa yang berat ini yang melibatkan malu. Itu yang pertama tu kan, kezaliman yang melibatkan malu. Au mali, ataupun kezaliman yang melibatkan harta. Ini kita pernah ambil harta orang tu secara batil, ataupun kita pernah sekat orang tu yang sepatutnya dia dapat, ataupun hutang termasuklah tuan. Yang kita pinjam daripada dia tapi kita sengaja tak bayar, ataupun
kita ambil barang tapi kita sengaja tak bayar di dunia ni, itu semua termasuk kezaliman yang melibatkan harta yang ada pada sisi saudara-saudaranya. Tapi apa yang dia buat? Fastahallahu, dia pergi minta halal siap-siap ketika masih hidup. Kalau pergi minta halal itu tuan, sama ada kalau harta dia pergi minta untuk dihalalkan, sama ada kesalahan yang melibatkan maruh dan tubuh badan ni cedera dan sebagainya, memang dia pergi minta untuk orang tu maafkan. Itu maksud istahallah, dia minta supaya dimaafkan ataupun minta dihalalkan ataupun dia pulangkan semula barang-barang ataupun nilai harta yang dia telah ambil tadi. Dia buat itu bila tuan, maka datang ia kepadanya lalu minta halal. Dia pergi cari seorang-seorang yang dia pernah zalimi itu dan minta halal dan minta maaf. Lalu minta halal akan dia sebelum bahawa diambil salahnya, sebelum dihukum di hadapan Allah di akhirat nanti, dan tiada di sana emas dan tiada perak. Rasulullah kata pergi minta halal siap-siap sebelum datang hari di mana tiada emas dan tiada perak. Tuan, hari di akhirat nanti tak bawa duit dah, tak bawa dah duit, tak bawa dah emas, tak bawa dah perak. Yang kita bawa pahala dengan dosa itu saja. Yang ada pahala dan dosa. Masa itu mereka akan tarik dan ambil pahala kita, ataupun mereka akan pikulkan dosa-dosa mereka ke atas kita. Na'udzubillah min dzalik. Itu saja yang akan ada pada hari tersebut, yang ini pada proses hisab di hari akhirat. Sebab itu Rasulullah kata, terus buat siap-siap, minta halal siap-siap sebelum datang padanya hari di sana tiada emas di sana dan tiada perak. Maka jika ada baginya beberapa kebajikan, yang ada padanya pahala-pahala, diambil daripada segala kebajikannya, diambil, ditarik oleh orang tadi. Dan jika tiada ada baginya kebajikan, dan kalau habis dah pahala dia tak ada dah pahala, ditanggungkan mereka itu atasnya daripada dosa-dosa mereka itu. Dia akan ambil dosa mereka dan dipikulkan ke atas kita, ditanggungkan. Jadi dia pun terlepas daripada hukuman terhadap dosa yang dia buat. Kita pula yang kena tanggung dosa yang dia buat akibat daripada kesalahan kita terhadap orang lain pada maruh dan pada harta. Itu tuan, suruh besar, suruh siap-siap selesaikan. Nak main bulan Ramadan itu tuan. Dan bila main bulan Ramadan, dia akan main hari raya. Ada orang kata bersyukur tiap kali raya ni kita tu minta maaf. Minta maaf lahir dan batin. Tuan, sebab apa? InsyaAllah bulan puasa itu kita isi dengan sembahyang fardu, dan juga kita isi dengan qiyamul lail, qiyam Ramadan, sembahyang tarawih, baca Quran, zikir. Bulan Ramadan kita isi dengan puasa, kita puasa fardu. Bulan Ramadan kita bayar zakat fitrah, kita sedekah, kita beri orang makan, kita beri orang minum. Dan kita harap Allah Ta'ala terima amal-amal kita di bulan Ramadan dan ampunkan dosa kita. Tapi ada satu lagi tuan yang melibatkan dosa dengan makhluk. Sebab itulah kita tengok amalan orang soleh di kalangan kita ni, ketika berjumpa sesama kita pada hari raya itu, di samping saling berdoa semoga Allah Ta'ala terima amalan-amalan kita, lafaz taqabbalallahu minna wa minkum, tuan-tuan. Lafaz itu doa, maksudnya semoga Allah Ta'ala terima amal kita daripada dan daripada kamu. Maksudnya amal kita buat bulan puasa ni, kita pakat-pakat sama doa pada hari 1 Syawal, kita minta Allah Ta'ala terima. Dan lepas tu kita minta maaf pula. Kita sebut minta maaf zahir dan batin. Kita tak mau sekadar sebut lidah kosong gitu, tapi kita sebut dengan daripada hati kita. Kita minta maaf tu. Kita pergi cari adik-beradik kita, kita ziarah tu yang ziarah hari raya tu, dia sanggup tinggal daripada rumah dia keluar mengadap jen nak pergi jumpa adik, bukan sebab nak makan tempat sangat, bukan sebab nak buat makan kuih, tapi sebab nak hubung semula silaturahim dan nak minta maaf apa-apa yang tersangkut, apa-apa yang tak selesai. Itu yang kita buat pada hari raya itu. Sebab apa? Sebab kita nak selesai. Alhamdulillah kita dah selesai amal soleh, hubungan dengan Allah. Kita nak selesai siap-siap pula sebagaimana Rasul semasa hidup ni.
selesai siap-siap minta dihalalkan dan minta dimaafkan. Ini tuan-tuan yang Rasulullah beri panduan kepada kita sebelum daripada datangnya hari kematian. Moga-moga makaklah panjang umur kita tuan-tuan. Itu Ustaz nak tunggu 1 Syawal kan baru minta maaf. Tak, bukan masuk 1 Syawal tu. Dia sebut sepanjang masa. Mana yang ada ruang, ada peluang, yang kita tahu kita ada salah orang sekian-sekian tu, kita ambil siap-siap peluang sebagaimana kita masih adanya. Baik. Kemudian hadis yang ketiga, insya-Allah tak ada lagi. Hadis yang ketiga dalam bab ini untuk menunjukkan betapa proses tuntut ni tuan-tuan, Allah Ta'ala akan buat secara terperinci dan secara tidak lepas sikit pun. Hatta di kalangan binatang pun Allah Ta'ala beri hak untuk menuntut antara satu sama lain dalam kezaliman sesama mereka. Tuan, binatang ni dia tak kena hukum di neraka. Dia tidak dihukum di neraka. Dan dia tidak dipertanggungjawabkan pun dengan perintah syariat ketika hidup di dunia. Tetapi Allah Ta'ala memberi ruang kepada yang dizalimi di kalangan binatang ini untuk tuntut di akhirat oleh binatang yang menzalimi dia. Maksudnya kalau binatang yang tak ada hubungan ni pun Allah Ta'ala beri ruang untuk tuntut, kita manusia yang diberi tanggungjawab dan akan dihitung oleh Allah ni pasti lebih-lebih lagi tidak akan terlepas dalam bab dosa sesama makhluk. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala la tu'addanna al-huquq ila ahliha. Ini yang dibuka ni banyak. Allah Ta'ala Rasulullah sebut pasti, sungguh-sungguh demi Allah bahawa sesungguhnya akan disempurnakan segala tuntutan-tuntutan hak. Confirm, pasti akan diselesaikan tuntutan-tuntutan hak ini sehingga akan dituntut hak-hak kepada Tuhan yang selayaknya ini, sehingga akan diambil balasan bagi biri-biri tiada tanduk. Kalau tuan-tuan ada kitab dia transliterasi itu dia tulis tiada tunduk, bukan tiada tunduk, tiada tanduk. Kambing yang tak ada tanduk akan tuntut hak daripada kambing yang ada tanduk. Sebab masa di dunia hak ada tanduk ni dia dia kasar, dia tanduk yang dia kempuk, yang tak ada tanduk ni sakit. Jadi di akhirat kalau yang tak ada tanduk ni dia akan tuntut dan dia akan hentam balik, dia akan langkah balik, diberikan tanduk oleh Allah untuk dia langkah balik yang binatang kambing ni yang pernah cederakan dia ketika di dunia juga. Itulah yang disebut Rasulullah, hak-hak ini pasti akan disempurnakan hatta yang binatang pun Allah Ta'ala sempurnakan tuntutan hak itu ke atas mereka. Jadi kita yang manusia ni tentulah lebih teruk lagi ataupun lebih berat lagi, sehingga kan pahala kita pun boleh diambil oleh orang dan dosa orang juga boleh dipikulkan, ditanggungkan ke atas kita. Dan ada dua lagi tuan-tuan hadis yang disebut oleh Tuan Syekh Tuan Pengarang dalam bab ini. Yang ini kita tangguhkan bacaannya, cumanya kita ambil sedikit tuan-tuan uraian Tuan Syekh. Kita tanda yang dua hadis lagi ni yang disebut oleh Tuan Syekh tentang uraiannya. Syekh kata, ketahuilah kiranya hai saudaraku, hisab itu bahasa Arab, proses hitungan amal itu bahasa Arab, dan maknanya pada Melayu kita ini adalah kira-kira. Ia makna hisab dalam bahasa kita ni kira-kira, akan dikira, dihitung. Tetapi maksud berhisab di sini yang di dalam hadis-hadis yang kita dah bacakan ini, yakni diperiksa di soal siasat, diperiksa di soal oleh Allah, dan dikira apa amal ibadatnya, dihitung sembahyang banyak mana, puasa banyak mana, zakat banyak mana, tolong orang banyak mana, beri makan orang banyak mana, hak belah baik, hak belah jahat juga, begitulah dihitung dan dikira banyak mana, berapa nilai dia dan berapa tuntutan. Itu masuk proses hisab di hadapan Allah. Yang ini diperiksa dan dikira apa amal ibadat atau maksiat
seseorang yang telah berbuatnya ketika hidupnya di dunia, maka yaitu ada dua macam hisab. Saya sebut ada dua macam hisab. Pertama, hisab yang halus, yakni hisab yang terperinci, hisab yang detail, yang berat, yang azab ni sebab dihitung satu demi satu. Hisab yang halus, maka ini hisab ke atas orang yang kafir dan orang yang berbuat maksiat. Betul, orang ahli maksiat dan orang yang kafir ini akan dihisab oleh Allah dengan terperinci. Dan ada juga orang kafir yang terus dimasukkan ke neraka tanpa hisab. Ada juga dalam kitab akidah kita disebut, bukan sekadar ada orang soleh, orang baik, orang beriman yang masuk syurga tanpa hisab. Orang kafir juga ada sebahagian yang terus masuk neraka tanpa hisab. Tapi kebanyakannya, sama ada orang kafir ataupun orang beriman yang buat maksiat, mereka akan melalui hisab, tapi hisab yang detail dan terperinci. Ini yang dikatakan hisab yang berat ataupun hisab yang hisab yang sangat menyulitkan. Yang kedua bentuk hisab ini, hisab yang sedikit. Ini yang disebut hisab yasir, ini hisab yang ringan. Hisab yang ringan iaitu hisab yang sedikit, iaitu ditunjukkan sekeping surat saja, ditunjuk lebih kurang. Itulah kiasan oleh Tuan Syekh bawah ini, ditunjukkan secara umum surat amal yang tertulis dalamnya segala amalnya, maka diketahui pada surat itu akan taatnya dan maksiat. Disebut yang ni banyak, ni yang taat, yang ni maksiat banyak, ni sekian-sekian, kemudian diberi pahala atas taat dan diampun baginya akan maksiat. Itu orang mana tuan-tuan? Orang-orang yang hasanat, pahala-pahalanya lebih berat berbanding maksiat-maksiat. Ditunjuk secara umum. Jadi yang bila pahala lebih banyak, maksiatnya sikit, maka diberikan keampunan katanya. Moga-moga Allah Ta'ala ampunkan kita semua, insya-Allah. Maka inilah dia hisab yang sedikit, kerana tidak berat ke atas tuannya dan tiada diperhalusi dan tiada ditanya kenapa, kerana apa kamu berbuat dan kerana apa tidak kamu berbuat. Sebagaimana firman Allah Ta'ala dalam Al-Quran surah Al-Insyiqaq, fa'amma man utiya kitabahu biyaminih, adapun orang-orang yang diberi suratan amalnya dengan tangan kanannya. Moga-moga Allah Ta'ala masukkan kita dalam golongan ini, tuan. Orang yang diberi catatan amalnya dengan tangan kanannya, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka kelak dia akan dihisab dengan hisab yang ringan. Ini orang soleh, orang yang buat kebaikan, orang yang jaga hubungan dengan makhluk sedaya upaya semampu mungkin. Orang ini akan mendapat kitab catatan amalnya dengan tangan yang sebelah kanan, dan dia akan dihisab dengan hisab yang ringan. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dan dia akan kembali kepada ahli keluarganya di dalam syurga. Yang dia akan balik diberi balasan masuk syurga. Dia akan kembali dalam keadaan sukacita, suka seronok, suka gembira, membawa kemuliaan dan kesukaan. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yad'u subura, dan adapun orang yang diberi surat amalnya daripada sebelah kiri atau daripada belakangnya, maka lagi akan diseru dengan kecelakaannya. Ini dia akan dimasukkan ke dalam neraka, waliyadzubillah, wa yasla sa'ira, dan disebabkan ke dalam api neraka. Tuan-tuan, cukup dulu untuk pagi ini. Moga-moga dengan apa yang kita dengar, tuan-tuan, kita boleh ambil faham dan kita ambil semangat untuk kita perbaiki amal kita dengan kedatangan Ramadan ini, dan kita ambil urat sungguh-sungguh dari sudut kita perbaiki hubungan kita dengan sesama manusia ini dan sesama makhluk. Karena ini peluang yang kita masih ada selagi masih hidup, untuk kita minta maaf, untuk kita minta ampun, untuk kita minta halal, ataupun untuk kita bayar dan kita selesaikan semua yang tersangkut sesama kita ini. Dan tambahan sikit, tuan, macam mana Ustaz? Saya cari tak jumpa dah. Saya cari tak jumpa dah. Nak cari waris yang sah. Waris pun tak ada. Saya cari waris pun tak ada, saya tak kenal. Ketika itu kalau melibatkan harta, tuan-tuan kena ambil nilai yang tuan-tuan agak itu, tuan-tuan salurkan kepada jalan-jalan kebajikan dan diniatkan orang yang tuan-tuan pernah ambil harta itu. Kalau yang melibatkan
kesalahan yang melibatkan maruh tadi, makian, celaan dan sebagainya. Kalau tak boleh jumpa dah, tak nampak dah, tak jumpa dah, tuan-tuan usahalah dengan bersungguh-sungguh minta keampunan kepada Allah untuk dia. Ya Allah, ampunkan fulan, ampunkan kawan aku sekian yang belum pernah zalimi dia. Doa sungguh-sungguh kepada Allah supaya Allah ampunkan dia, dan tuan-tuan doa juga sungguh-sungguh kepada Allah supaya Allah Ta'ala ampunkan juga diri kita sendiri yang pernah menzalimi orang. Itulah cara kita. Tapi tak boleh pergi pada yang lebih rendah, melainkan dah tak boleh yang cara yang pertama. Itu perlu dia mesti selesaikan dengan tuan badan dulu. Kalau tak mampu, cari warisnya. Kalau dah tak mampu, barulah pergi kepada yang kita sebut tadi. Itulah yang ada pada kita tuan. Sebab itulah jangan kita ambil mudah dengan buat salah. Sebab bila dah buat salah, susah nak selesai. Jadi cukup sekat tuan, minta maaf atas keterlanjutan dan juga keterlanjuran masa ni. Semoga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada tuan, dan saya mengucap selamat Ramadan, selamat kita menyambut Ramadan insya-Allah, dan semoga Allah Ta'ala terima amalan kita. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita tutup dengan selawat insyaallah. Allahumma salli afdhala salatin ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma'lumatika wa bidala kalimatika kullama dzakaraka dzakiruna wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Masih tuan-tuan, jazakumullah khairan. Assalamualaikum